Hai semua, hari ini saya nak explain tentang handheld moving camera. Handheld moving camera adalah salah satu kamera yang digunakan untuk filmmaking atau untuk video production teknik. Terdapat pelbagai benefit dalam handheld camera. Salah satunya ialah handheld moving camera mudah untuk dibawa ke mana-mana, terutamanya masa travelling. Terdapat beberapa professional video camera yang direka terutamanya untuk kegunaan handheld, iaitu electronic news gathering dan electronic field production. Gambar ini tunjuk cara yang betul untuk handle handheld moving camera. Cara memegang kamera adalah penting sebab ia akan impact kelajuan shutter yang kita nak. Terdapat beberapa advantage of handheld moving camera. Slide ini tunjuk advantage of handheld moving camera. Salah satunya ialah covers projectile motion and circular motion. Selain itu, ia juga mengukur pergerakan objek within video frame. Selain itu, handheld moving camera juga export data ke program lain. Slide ini tunjuk steady handheld shot tanpa monopod or gimbal. Dan gambar ini pula tunjuk steady handheld shot with monopod or gimbal. Kegunaan monopod atau gimbal adalah untuk mengatasi goyangan, terutamanya semasa merakam video. Sekian, terima kasih.